Okay, assalamualaikum. Okey, sekarang saya nak uh, ni ya. Eh, kita dah masuk bab yang kedua iaitu kemahiran khusus. Dalam bab yang kedua ni kita akan tengok uh, a pasti projek yang dilaksanakan mengikut piawaian prestasi. Okey, dalam a uh, tajuk yang kedua ni ada empat satu topik Yang pertama demografi kumpulan sasaran. Yang kedua membina kumpulan kumpulan sasaran dan juga sumber kewangan dan juga yang terakhir adalah logistik ok ok seterusnya adalah kita tengok dulu kemahiran khusus apa itu kemahiran khusus kemahiran khusus merujuk kepada kemampuan yang diperlukan untuk merancang melaksana dan menilai projek khidmat masyarakat dengan berkesan dalam konteks khidmat masyarakat kemahiran khusus melibatkan pengetahuan dan strategi yang tepat untuk Uh, mengenal pasti keperluan komuniti serta memastikan projek uh, berjalan mengikut piawaian prestasi yang ditetapkan. Ini meliputi pengenalpastian pengenal kumpulan pastian sasaran, pembangunan keperluan mereka, uh, pengurusan sumber kewangan dan juga logistik uh, pro, projek lah. Okey. Okey. Uh, mengenal pasti projek yang dilaksanakan dengan uh, mengikut uh, piawaian prestasi. Kita tengok apa itu piawaian prestasi dalam melaksanakan projek yang masyarakat penting untuk memastikan ia mengikut piawaian prestasi yang jelas. Piawaian prestasi adalah uh, petunjuk kualiti dan keberkesanan yang digunakan untuk menilai sejauh mana objektif projek tercapai. Ini melibatkan perancangan teliti dari awal sehingga akhir projek termasuk perincian matlamat, pelaksanaan dan penilaian hasil. Uh, ha, uh, prestasi ni dia bukan sahaja, bukan sahaja objektif ya. Eh? kita kena selain uh, objektif kita kena rancang uh, perjalanan projek tu perjalanan program tu ha, uh, dari start dari daripada kita uh, kita rancang AJK kita lantik AJK dan sampailah kita ha, uh, apa ke tahap uh, yang menunjukkan uh, macam mana kita nak nilai program kita ni berjaya ataupun tidak lah Okey, langkah-langkah dalam mengenal projek yang mengikut periwayan prestasi yang pertama, uh, menetapkan objektif projek dengan jelas. yang uh, objektif lain eh, um, dia punya uh, punya presi, prestasi ni keseluruhan. Uh, kita nak tengok daripada awal capai tak objektif tu, kalau capai tu tahap mana, berjaya ataupun tidak. Ah uh, berapa persen berapa persen. Macam Okey, yang kedua mengukur kesesuaian projek dengan keperluan-keperluan sasaran. Uh, memastikan sumber memastikan uh, sumber kewangan dan lagi diselaraskan untuk menyokong pelaksanaan menilai hasil projek berdasarkan kriteria prestasi seperti impak kepada komuniti dan tahap penglibatan okey uh, kemudian uh, bila kita uh, sebelum kita tu kita kena kena pastulah uh, Kawan katakanlah kita dah pilih nanti uh, kita PO katakan uh, jadi kita kena pastilah uh, uh, kawasan tu um, uh, umur uh, penduduk kat situ lah uh, sama ada kategori kadang-kadang belia, dewasa, warga emas uh, supaya kita boleh uh, bila kita dapat dah jantina, tahap pendidikan status sosioekonomi sama ada golongan miskin atau b 40 uh, lokasi geografi, bandar luar bandar, uh, jadi kita boleh dah nak tetapkan Uh, kumpulan sasaran kita uh, kita tak payah kita bukan boleh nak selesaikan semua masalah uh, kita mungkin kita uh, nak fokus pada warga emas saja ke mungkin kepada jantina lelaki sahaja perempuan sahaja kepada kanak-kanak sahaja uh, tengok kepada kemampuan kita Jadi okay, tengok mana yang mungkin kita nanti kita, uh, lepas kita buat analisis ke apa uh, kita boleh nampak mana yang paling uh, ada masalah yang kita nampak yang kita boleh selesaikan yang kita nampak ke Keberjayaan itu tinggilah. Okay, mana pasti demografi, uh, demografi kumpulan sasaran adalah penting untuk memahami keperluan spesifik mereka dan memastikan projek yang disediakan dilaksanakan relevan serta uh, berkesan. Okey, membina keperluan, -keperluan, uh, keperluan kumpulan sasaran setelah mengenal pasti kebiasaan langkah seterusnya adalah membina dan memahami keperluan mereka yang pertama menyelidik kita boleh penyelidikan awal mengumpul data dan maklumat daripada kajian atau soal sidik untuk mengenal pasti keperluan asas mereka kita boleh buat juga soal sidik kita boleh kumpul data ni Okey, macam mana kita nak kumpul data ni kita boleh buat perbincangan bersama komuniti lah kita sama ada kita turun uh, kalau kata nak buat kat masjid uh, jumpa AJK-JK masjid katalah nak buat uh, dekat taman cepaka kata uh, mungkin boleh jumpa uh, JKK taman cepaka uh, nak buat kata nak buat program dengan uh, orang asli mungkin boleh turun ke kampung mereka kita jumpa dengan orang uh, mereka punya AJK uh, lah JKK uh, di sana lah Terusnya okay, seterusnya kita kena buat analisis keperluan lah lepas kita dah kumpul data tadi dah jumpa uh, secara temurama uh, kita boleh dapatkan dah dapat data semua uh, kita boleh kita kena buat analisis, analisis lah. kita kena kena pasti keperluan utama keutamaan ke, keperluan lah sama ada berbentuk fizikal ke tempat tinggal makanan uh, ataupun uh, kita fokus pada pendidikan ataupun kesihatan uh, jadi kita boleh lah Kemudian barulah kita boleh uh, Decide kumpulan sasaran yang tepat uh, Ataupun mana-mana masalah yang Kita rasa kita mampu untuk Selesaikan untuk kita bantu uh, Golongan miskin mungkin Ini contoh lah Contoh keperluan kumpulan sasaran Golongan miskin boleh Mungkin memerlukan bantuan kewangan Dan latihan kemahiran Kemudian tulang bandar mungkin Memerlukan infrastruktur uh, Seperti bekalan air bersih Ataupun indikan asas Okey Okey, seterusnya adalah sumber kewangan. Uh, sumber kewangan adalah aspek kritikal dalam melaksanakan projek perkhidmat masyarakat tanpa pengurusan kewangan yang baik Suka untuk memastikan projek berjaya dilaksanakan. Beberapa aspek penting bagi kita sumber kewangan termasuk. Yang pertama, uh, kita kena uh, yang, macam mana kita nak dapatkan dana uh, ni ada di, di antaranya kita boleh kumpul sumbangan daripada dermawan, dermawannya daripada uh, ni lah uh, kita buat kutipan derma lah kawan-kawan uh, makcik-makcik kawan -kawan, uh, kita bapak-bapak saudara kita saudara mara mak ayah kita kawan-kawan uh, pegawai pejabat kawan-kawan kawan-kawan uh, jiran ke okey kemudian kita boleh juga propose pada uh, organisasi sekolah uh, Ha, tengoklah apa yang kita uh, ni select buat tambah lah. uh, yang untuk ni mungkin beberapa dia tak boleh fokus pada satu je ha, mungkin tu boleh kita boleh ha, uh, ni. Uh, beberapa kita boleh mohonlah uh, ni ya sumbangan uh, organisasi kecil syarikat korporat uh, ataupun geran-geran kerajaan. Okey, geran-geran kerajaan ni kita boleh checklah lah uh, rancangan uh, kita punya perbelanjaan kat mana. Jadi kita boleh terus pergi kepada aa um, Maksudnya YB um, pejabat, pejabat tu lah dekat Mesti ada kalau kat tambun uh, Pejabat uh, yang wakil-wakil rakyat ke situ kan uh, Mereka mesti ada uh, Mungkin mereka ada uh, Apa dana lah uh, Jadi buat tambah Tak tambah tak kata tak cukup Kita boleh minta sumbangan pula daripada Dermawan lah okay, Yang seterusnya lepas kita dah ni kita kena juga pengurusan perbelanjaan ni untuk kita rancang dan mengawal perbelanjaan projek mengikut bajet yang ditetapkan lah uh, dalam waktu ni kita kena mula-mula uh, sekali kita buat proposal tu kita kena rancang perbelanjaan uh, ni berapa ringgit ni berapa ringgit untuk beli, -beli barang berapa uh, dalam preparation kita nak buat apa-apa uh, ni lah uh, sampai kepada poster ke apa pun kita mengikut bajet juga sampailah kepada sijil sijil sijil-sijil uh, siji -siji AJK uh, pun masuk juga dalam bajet kemudian uh, dalam waktu uh, proses uh, uh, sebelum selepas uh, sebelum semasa dan juga selepas program uh, kita kena pantau juga kewangan lah okay, untuk elakkan pembaziran serta kekurangan dana. Semua kewangan yang kukuh akan membantu memastikan setiap fasa projek dapat dilaksanakan dengan lancar dan juga efektif. Okay, yang terakhir adalah logistik. Okay, logistik merupakan semua aspek berkaitan dengan pergerakan, penyimpanan dan juga penyediaan bahan-bahan yang diperlukan untuk melaksanakan projek. Dalam konteks masyarakat, logistik melibatkan yang pertama, penghantaran barang keperluan. Okay, uh, kalau kita bergantung pada projek awak lah. So, kalau melibatkan barang-barang makanan, uh, ni kita kat mana uh, kita nak uh, ni lah eh buk, -buk batan uh, macam mana kita nak hantar macam mana kita nak bawa barang, -barang tu uh, kalau kita melibatkan pakaian uh, kat mana kita macam mana kita nak angkat-angkat barang-barang tu ke bawa kepada kawasan uh, tempat kita nak program okay, tu lah yang kedua penyediaan peralatan dan kemudahan dah sampai uh, kita kena letak kat mana uh, Mungkin boleh mohon aa, balai raya Ataupun kita boleh sediakan kemah aa, Kemah sementara aa, Dan nak bawa tu pun kena ada aa, Kenderaan jugalah Nak bergerak okay, Bergerak bawa-bawa AJK ke Nak bawa-bawa hmm, Mungkin nak bawa netbus Tengok kawasan Kalau pada Mungkin kalau dapat naik bas pun Mungkin tak dapat sam masuk sampai tempat lokasi Jadi macam mana Kena rancang Siapa yang kena bawa kenderaan Kena kereta boleh ke bawa motor Kalau jauh sangat Tak sesuai lah bawa motor Mungkin kena bawa kereta saja. Jadi kena-kena pasti Okay. Aa, seterusnya adalah penyelarasan sekolah lawan Awak pembahagian AJK lah Aa, Terlibat Aa, Sampai dekat sini nanti Mungkin kena bahagi Maka kita bila kita buat program Dekat kampung katakan kan ha, Daripada lebih pagi sampai petang AJK nak kena makan Jadi siapa dibahagikan Aa, Siapa yang kena Uh, sedi makanan siapa yang kena turun uh, dalam program mengikut tentati program uh, jadi kita kena uh, logistik lah uh, yang kena rancang Okay, pembahagian semua pengurusan logistik yang baik akan memastikan bahan-bahan dan tenaga kerja tersedia tepat pada masanya dan mengurangkan masalah seperti kelewatan atau kekurangan barangan Okey. habis uh, lecture uh, bab tua so untuk minggu depan saya nak kita kan 3 uh, jam jadi kita ada dua kumpulan saja. jadi saya rasa uh, masih lagi sempat untuk kalau kita buat dua sesi presentation yang pertama adalah sesi presentation yang saya dah bagi minggu lepas uh, iaitu yang satu so yang kedua sesi yang kedua adalah uh, yang saya baru nak bagi ni lah ok yang pertama awak kena uh, bincang dalam kumpulan untuk pilih nama nama kumpulan uh, awak lah uh, ni ada kriteria uh, macam mana pemilihan nama tu uh, awak baca lah eh. okay, yang kedua uh, adalah awak kena uh, cipta logo kumpulan projek awak jadi uh, uh, ni ada ciri-ciri dia jadi bila dah uh, ni lepas yang kedua yang ketiga awak kena lepas kita tu kita um, Awak pun kena ada uh, Carta organisasi dan kena a cetak cetak role tu kata lagi dia pengenal program apa skop tugas dia mendari apa skop tugas dia AJK logistik apa skop tugas a uh, AJK kebajikan AJK teknikal AJK apa apa lah yang orang rasa sesuai yang diadakan role tu untuk projek awak lah okey dan uh, uh, ini boleh berubah lah eh uh, mengikut pada projek yang nanti yang dah betul-betul dah di set Okay. Uh, mungkin macam sekarang ni kita rancang dulu lah. Uh, ni yang keempat ni awak rancang dulu tiga tajuk projek. Uh, yang nanti uh, maksudnya yang uh, carta organisasi tu adalah uh, carta yang utamalah nanti uh, untuk AJK apa-apa yang masih yang tak cukup kita boleh ambil daripada kumpulan uh, yang yang lagi satu. Jadi yang kumpulan yang kedua tu boleh ambil tambah AJK daripada kumpulan uh, satu uh, kumpulan satu boleh ambil AJK kumpulan dua kita bantu-bantulah untuk run kita punya dua-dua program ok ok jangan masukkan dekat pautan ni uh, awak, saya nak awak masukkan dalam uh, slide presentation supaya uh, nanti slide tu yang saya akan kumpul lah ok saya harap uh, boleh uh, selesaikan kita boleh uh Uh, Selesaikan lah Untuk uh, presentation ke, uh, Tugasan yang pertama Dan yang kedua ni uh, Minggu depan Ok kalau tak ada apa-apa uh, Sampai sini dulu Kelas kita uh, Untuk kali ni Kalau ada masalah Awak boleh direct uh, PM uh, WhatsApp saya Ok terima kasih semua Assalamualaikum